Kiranya setting tadi. Tak apa. Lampu warna kuning. Dapur kan warna kuning. Kita nak pergi mana ni? Nak pergi Argos lah. Ke mana? White Balance. Buat RM5,000. Atas RM5,000. Hot bed. Kita nampak Kita terus profile sedap lah. Ada 5, boleh buat 5. Ada profile sedap lah. Semera mana? Driver kita hari ni fokus gila. Kita nak ajak dia. Kita berada dekat? Jaya Grosser mana? Jaya Grosser sama ni. Ikut majestik sebenarnya. Oh, pregnant mom parking. Abang pun pregnant juga. Okay, jom. Duduk ke mana? Ni ada buat alignment kot. Hebat. Ah. Ego so. Apa pun lagi. Minus plus pakom. Tak, dia ke dosen, dia pas dia pokok. Lagi. Kita ah. Dia rasa dia pokok apa dia? Dia terus gitu. Dia sedap buat singgang ni. Eloklah nak. Boleh sikit. Ha, yalah nak. Letak. RM3.92. Lada solok. Kita nak cari buah pear sino. Ada bunga. Goreng. Okay, berapa? RM1.10. Stepin lah, stepin. Oh, salad tomato. First time. Okay. Huh? Dah sebut dah tadi. Nenas. Satu. Malaysian nenas sekejap. Akina nenas, Hyper MD tu RM2 satu pieces. Oh, ni mesti manis ni. Ambil ini lah. Ni lah ni. Ni eh? Jadi malu kan? Tak, dia buat pieces je. Oh, ada ni. Tunjuk tak? Tada. Okay. Nenek settle. Nak barang pun tak. Shoot lagi. Kau dah nak buat apa? Oh, Maggi. Haa, boleh? Kau kosong eh. Larat tak angkat sebiji tembikan? Tak. Nanti orang pakai ikan tu ni. Oh, ikan ada? Kena. Haa, ni? Kisah eh? Sebi satu dulu dah rasa. Kalau sedap kita datang balik. Okay. Yang telok ke? Yang telok? Ada bruises tak? Oh, tak pandai nak pilih. Tengok lagi bruises. Biar ini sini lah. Kenteng giri. Nak ni lah. Harga ni? Kenteng giri. Rumah tak masak pun sendiri. Goreng, masak cuka, masak gulai. Masak cuka. Kau tak love earth. Bagi ni, almond powder. Banyaknya. Boring ke? Nak tak honey? Apa ya? Organic honey. Semua organic ke? Bila mencah. Chiasi. Chiasi. Asyik ni. Ni rumah tak nak lah. Ni boleh masak sendiri. Lada hitam yang kasar. Ni.
black pepper course. Yes. Hmm. Jadi kita ambil satu. Bahagian bikin. Pisa kopi, pisa coklat, pisa biasa original. Nak yang mana? Nak rasa? Kita coklat. Coklat. Okay. Coklat satu. Coklat satu. Ni mie telur. Ada staff tu dengar kita orang punya conversation. Lepas tu dia kata, Kak, maaf, kau tak cari mie telur ke? Ni ada. Dan ni mie telur ni halal. Don't worry. Apple pie cookies. Sedap, kita try. Okay. Yeah. Ada we takers. Banyak tu. Mana? Oh, tapi tu pepper ni. Ni we takers sama mata. Oh, ya. Okay, ambil sama dia dulu. Sedap. Okay. Okay. Late birthday gift. Nak oblong daging ramli. Atas stok ayam. Mak keping. Okay lah, nanti beli roti yang oblong tu. Kain nasi dia popcorn chicken original tu. Yang cheese tak yalah. Cheese takut tak sesuai untuk semua masakan. Oh, ni original. Alright. Popcorn chicken. Oh lala. Berapa harga dia? Harga dia RM21.50. Ada berapa gram? Berapa gram je? Total. 800 gram. Okey lah, tak sekilo. Alright. Tak nak ke? Dah lah, tak kan. Jadi ada ni. Kalau dia dapat mesti ni, ini tu lah. Okay. Alright, jom. FF solo garlic. Comel. Biasa, masam-masam sikit. Yeah. Yang ujung tu manis. Sure, ambil je. Ambil tengok yang dia punya ni. Natural kering, ah ni. Oh, natural kering maksudnya dia ada. Masak tak pokok elok lah. Kering ni, macam basah lah. Okay. Maksudnya dia cabut sendiri sebab matang, bukan sebab orang paksa. Ah ni. Ah yes. And this one is good. Timbang. Orange. Kau tadi sebab ada dengar vibration. Dah abang message. Okay, ni je hasil belian hari ni. Ni pun tak tahu berapa ringgit. Bila kita try-try nak belanja tempat T20 sini lah. Okay, jom bayar. Tapi ni leceh sikit lah, kena keluarkan barang. Pakai kain. Sini ya. Thank you. Okay, jom. Tunggu kat sini ke? $221.